Cepatlah you dengar tak? Ai siapa ni you? Sudah jatuh 3 tangga. You dengar tak? Nampak hanya debu. Dengar tak malam ni Mek ada fikir you. So malam ni tolong Mek ke? Tolong Mek ke? Untuk membina empire yang lebih hebat. Kita bina lagi cantik, malah lebih kukuh. Ya, Malam ni Mek ada fikir. So tolong Mek ke? Tolong support Mek. Boleh tak? Tak dengar dah. Orang dah cakap dah tadi. Takkan tak dengar?